Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Alhamdulillahi al hadana lihada Wa ma kunna la an hadana Allah Ashadu an la ilaha illallah Wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan Abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad Wa ala alihi wa sahbih Wa mansar ala nahjihi wahtada bihadihi Wa astanna bi sunnati la yumiddin amma ba'd ba Yang dihormati pengurasi majlis al tuan-tuan imam Masjid Mukim Kubang Golok Dan semua di terkuasa masjid Muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana dapat ana sampai ke masjid tuan-tuan ni rasanya tak ada siapa lagi ni ini kali pertama lalu kali lalu kau ni tapi duk lalu saja jadi sekarang ni kita lalu kita berhenti dan kita bual bicara Sementara menunggu salat isya ni insya Allah. Jadi Alhamdulillah para jemaah sekalian Perbincangan kita malam ni tentang Tauhid kepada Allah Azza wa Jalla Dan fitrah Asal kejadian manusia ni Semuanya mengaku ada Allah Tapi siapa yang merusakkan mereka ha, ni Kita nak cari makhluk perosak Yang merusakkan manusia tu siapa jadi bagi jemaah yang ada uh, Quran Kalau ada Quran Tangih apa ada Boleh buka surah Ar-Rum Surah Ar-Rum ayat 30 Dan juga ayat 31 Kita akan bincangkan ayat ini Dan kita akan tadabur beberapa isu yang berkaitan dengan ayat ini InsyaAllah Sebab kalau kita kata bila kita nak belajar tentang nak mengenali Allah Azza wa Jalla kita nak belajar tentang agama ini sudah pasti kita balik kepada pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata aku tinggal kepada kamu wasiat pusaka dia dua perkara dia tinggal kepada kita al-Quran dan juga sunnah ataupun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi sumber yang paling utama ada di tangan kita sumber maklumat su apa ni kebahagiaan dunia akhirat ada di tangan kita cuma kadang-kadang salah kitanya kita tidak ambil tidak korek kata orang tidak menggali Sampai mereka kita boleh tahu apakah yang ditinggalkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita baiklah para jemaah sekalian kita baca ayat yang kita sebut tadi iaitu surah ar-rum surah ar-rum ايات 30 dan 31. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاقم وجهك للدين القيم فطره الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن اكثر الناس لا يعلمون Maka pada jemaah sekalian Allah Taala sebut kepada kita dalam ayat ini faaqim wajhaka lid-dini hanifa. Faaqim wajhaka lid-dini hanifa. Setelah jelas kesesatan syirik. Mana ayat ni dia sebelum pada tuan Allah Taala sebut kepada kita tentang bahayanya bahayanya syirik kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab kita dalam beragama ni sama ada dia tauhid ataupun dia gig kepada syirik. Yang dua-dua tu kena belajar. Kita kena belajar tauhid yang betul dan kita kena belajar perkara yang merusakkan tauhid. Nama dia syirik. Fitrat Allah allati fatara 'alaiha, maka hadapkanlah dirimu engkau dan pengikutmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke arah agama yang jauh dari kesesatan. Maknanya Allah Taala perintahkan Nabi Mulai dari ayat 30 ni Allah Ta'ala perintahkan Nabi SAW Supaya hadap muka dia Hadapkan wajah kita Hadapkan perjuangan kita kepada mana? Kepada agama Allah Yang jelas jauh dari kesatan Turutlah terus agama Allah Iaitu agama yang Allah ciptakan manusia Dalam keadaan bersedia Dari semula jadinya Untuk menerima Islam Maknanya itu dia panggil fitrah fitrah manusia ni awal lagi dia boleh terima Islam. Uh, kita baca dalam hadis lain Allah Taala tanya waktu semua manusia ni telah dijadikan di alam zuriat Allah Taala tanya alastu birabbikum semua jawab qalu bala. Semua kata mengaku ada Allah Azza wa Jalla. Maka Allah perintahkan di sini sekali lagi la tabdi lil khalqillah. Allah apa ni? Allah Subhanahu Wa Taala dengan keadaan bersedia untuk menerimanya tidaklah patut ada sebarang perubahan pada ciptaan Allah. Mana kita hak tu buat ni jangan dia ubah. Sama dalam agama dia ataupun ciptaan kejadian manusia. Macam orang laki-laki nak tukar jadi perempuan, ha, tak boleh. Lah ni orang perempuan tukar laki-laki juga tidak boleh. Ai dia kata payah nak tukar kena gas Dia tukar pakaian ya, apa tak boleh juga. Lo ni ada tidak orang laki-laki pakai ya perempuan? Ada. Kalau orang sini dia panggil orang gapo lagi tu? Takut tidak sebab sebab kapuk kita. Dia panggil apa? Pak Wandi. Jangan panggil molek marah orang kat pasal Ha. Tapi sambil-sambil suka apa-apa ada dak di atas rumah kita waktu kahwin anak. Ha jangan duk gua. Jadi Allah Taala larang daripada la tabdila li khalqillah, mu jangan tukar apa yang Allah Taala ciptakan tak boleh tukar. Ah laki-laki laki-laki, perempuan perempuan, kenapa nak laki-laki nak jadi perempuan perempuan laki-laki? Dan tak boleh nak tukar juga perjalanan agama yang Allah Taala letak kepada kita tauhid, jangan lagi tukar jadi benda yang syirik kepada Allah Taala. Zalikad dinul qayyim walakin zalikad dinul qayyim. Itulah agama yang betul lurus Walakin aksara nasi la ya'lamun Tapi ramai di kalangan manusia yang tidak mengetahui Ini ayat 30 yang kita bincangkan Para jemaah sekalian Iaitulah ayat 30 daripada surah Ar-Rum Dalam ayat ini Allah SWT perintahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya faaqim wajhaka. Makna hadapkan mukamu, maknanya ikhlaskan amalan kamu. Macam kita mula-mula takak takbir. Tuan-tuan bila kita takbiratul ihram, ingat ke tidak? Lepas takbiratul ihram, kita baca doa. Jangan marah dah. Kalau kita tanya-tanya banyak jangan duduk, Ah dia tu banyak tanya dia. Nah, nak tanya tu nak suruh nampak kemah. Mana ahli qaryah kita ni kemah boleh jawab. Tu ini eh, bapa hati dah. Ah, Buat hati ah, Kalau tanya tak jawab dah lah. Lain kali mari jangan tanya. Lepas kita takbir kita mula-mula doanya kita baca. Doa apa kita panggil? Iftita. Apa doa kita baca? Wajah tu Wajah. lillazi fatara samawati wal. Aku hadak muka aku ni kepada Allah yang mencipta langit dan bumi. Sebab apa? Apa hikmatnya bila kita solat kita mengaku bahawa kita hadap muka kita ni kepada Allah yang mencipta langit dan bumi supaya dalam solat kita ni biar kita khusyuk, biar kita terasa bahawa kita sedang berhadap dengan Allah barulah kita solat kita tu tidak mikir kau si, tidak pergi melilau sana sini sebab kita tahu sedang berhadap dengan Allah anzawajalla. Ha ini banyaklah. Kalau tuan-tuan nak bah panjang dalam masalah solat, biasanya di masjid kita ni kita akan ajar kitab Muniatul Musalli. Kenapa? Ada ngaji tuan-tuan tadi. Ha. Dalam Musalli dia sebut apabila berbincang tentang bak khusyuk dalam solat Tuan Syekh kita ni, Syekh Daud Rahimahullah agak keras. Mana penekanan dia kepada khusyuk tu, besar. Dan di antara kata-kata yang keras dia, nanti siapa buat solat jemaah esok? Allah. Bagi anak-anak suka benar Kalau siapa buat solat jemaah ni, kita pekemah ke sikit. Kita musalli tu, Syekh Daud kata, di antara orang yang tidak menghiraukan agamanya. Mana orang yang ambil kecil agamanya, tak nampak penting Iaitulah orang yang tidak menghadiri solatul jamaah. Ha, kata baik tak aja di sini. Apa situ tu imek kemah molek dia tanda, Kita kata. Ha, jadi kena semaya jumaah ni selain daripada oh, dia semaya rumah pun jadi juga. Eh jadi tapi disyariatkan bagi kita umat Islam ni solat berjamaah. Ya, maka bila kita kata fa wajah wajhaka lid-dini hanifan Hadapkan muka kamu kepada Allah kepada agama yang lurus. Apa dia maksud itu? Iaitu ikhlaskan amalan kita sama tempat kepada Allah Azza wa Jalla. Learning ikhlas duk di mana? Kalau kita kata ba ikhlas ni, duk mana ikhlas? Siapa boleh jawab kita bagi hadiah boleh ni ha. Comel-comel kita bagi hadiah. Ha. Ha baru punya nak jawab. <laughs> ikhlas duk mana le ni? Nampak dah tu nak jawab tu tapi tak buat nipu kau Ah. Ha. Ikhlas, hak ramai-ramainya kita jawab hak ramai-ramai lah lepas tu kita jawab hak betul. Duduk di kak je putai lah. Bila we bi kau kan dengan tulus ikhlas, betul tak? Tapi sambil-sambil nak suruh tanya dulu mana kameranya? Ha, kalau tak ada kamera tak apa nak suruh. Atas mula lah sebab kamera tak ada malam ni. Ha. Ikhlas kau kalau tu ikhlas, ikhlas ni masalah hati Ustaz jangan duduk pertika lah, kita pun tak pertikai orang, orang ikhlas dia tulis kata tulis tapi maknanya kita kata hok nampak ikhlasnya hok orang okay, tulis di kotak atau nampak hok betul-betul ikhlas kita dengan Allah azza wajalla duduk mana ikhlas dalam hati orang tak boleh nak kesan sebab itulah besar sangat isu hati ni sangat besar sehingga para ulama mengatakan berjalan kepada Allah dengan hati berjalan mencari orang dengan kaki boleh pahal ke ayat ni? Berjalan kepada orang dengan kaki. Berjalan kepada Allah dengan hati. Agak-agak boleh boleh kata ke? boleh dia maksud? Ha, kita test sekali. Ha. Takwa lagi? Ha. Cuba sambung tengok. Ni kita dah sebut ni. Ikhlas lah. Ikhlas, ikhlas duduk mana? Ikhlas ni duduk mana? Duduk oleh hati. Itulah ikhlasnya kita kata. Kita tak kata ikhlas ke tak kata. Sebab itulah bila kita nak solat di antara doa yang kita di, di antara niat yang kita aja aku semaya Zuhur, maya Maghrib kerana Allah Taala. Tapi ulama kata tak kata kerana Allah pun tak apa. Kalau kata lillah taala durahlah tapi hati tu riak tak jadi juga. Ha, maknanya dia panggil mahallun nazar penting sangat ikhlas ni sebab apa? Sebab inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Nabi sebut dalam hadis yang sahih, Nabi kata Allah tak tengok kepada rupa kamu. Kita ni comel ke huduh, tua ke muda, ubah ke tak ubah, Tuhan tak tengok situ. Tuhan tak tengok mukaya ke tidak? Tak. Hak tengok kaya, tengok comel ni sama-sama kita Oh comel dia tu. Ha. Kaya tu dia tu tu. Ha, tu ya, habis tinggi begitu. Nah, orang lalu kat rumah kita dia paling tengok, dia kata biarlah rumah tak besar pun, taruh rumah dia ni tak apa dah. Itu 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 perkiraan kita. Tapi Allah Taala nak tengok mana? Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah nak tengok kepada hati kita, Allah nak tengok kepada amalan kita. Maka masalah apa, apa ni? Fa'qim wajhaka bi mana akhlis amalak? Ikhlaskan amalan kamu. Maka di sini iqamatu al-wajhi iaitu bagaimana ikhlasul amal. Bila kita ikhlaskan amalan kita ikhlaskan amalan kita daripada apa? Ha, maka para jemaah sekalian yang pertama sekali bila kata ikhlas sebenarnya bab ikhlas ni kita bercakap lama dah. Mengaji kita tak tersauh muda sampai ketua dah. Kalau kita kata ikhlas ni makna apa sebenarnya ikhlas? kalau boleh jawab ni kira ha oh, ni bisalah nah. kalau tak boleh jawab tak apa kita jawab cuma nak dengar takut ada hon oh, oh, nak jawab ikhlas tu sebenarnya perkataan ikhlas makna apa makna ke apa dia ha oh, dia kata ikhlas ikhlas lah kalau tak terjemah okay, pun orang pahadah ikhlas tak pahadah kalau kata ikhlas ikhlas tapi hak sebenarnya makna ikhlas tu sendiri ikhlas tu ada makna pun dia kata, uh, Macam dalam ayat, Astaghlis huli nafsi. Maknanya ikhlas dengan makna suci. Bebas. Orang yang panggil tak terikat hati kita dengan makhluk. Maknanya bila aku buat ni, Kerana apa? Kerana Allah Azza wa Jalla. Maka kita kata ikhlas, Ikhlas dalam amalan, Mana amalan kita tu bebas daripada syirik pada Allah Azza wa Jalla. Syirik ada apa bagi? Jadi bila kita belajar bab tauhid, lawan dia kena tahu. Apa itulah kita kata dia kena ada kena ada belawa. Kalau ada belawa baru nampak. Bila kita kata kita tauhid, tauhid lawan dia syirik. Syirik ada berapa jenis? Ay banyak pula jenis. Syirik yang paling bahaya sekali dia panggil syirkun akbar. Syirik besar. Gak boleh syirik besar semua berhala semua tak pekong semua batu-batu kayu semua dewa apa, -apa itu dia panggil syirik akbar ataupun pergi percaya kepada pokok kayu ni boleh uh, boleh memberi mudarat nah dah dah dulu-dulu ada orang lalu ke pokok minta belino dengan ke pokok ada tak ni tak minum pokok dia minum dengan tuak ni minum apa ni oh jaga pokok dia kata tu ayah tu pai lalu ke bawah ada lagi kau pasal jenis main tu pai lalu ke bawah ni ada lagi tak ada dah kalau pergi, nak pergi muka ikan lalu ke kuala, minta izin nak masuk kuala. Dah ada? Kalau ada yang buat gar situ, minta izin nak masuk tak apa, kawasan orang. Okay. Ni minta izin nak jaga kuala. Siapa jaga kuala? Minta izin dengan jin. Haa. Jadi, anak rasalah tak ada dua kali benda-benda hak -benda, jenis khurafat lagi tu dalam masyarakat ni. Kau ada lagi? Tak ada dah? Mana tu, tu guru kita dah hapus. Anak ingat lagi mula arwah ayah ni dia cerita. Dia kata dulu orang nak buat padi kak jamu hatu dulu. Letok ayah panggil agak apa jamu hatu. Akhir kali ustaz-ustaz kita ni, dia kata mu nak jamu siapa? Nak jamu tengah padan tu, dia panggil acok, orang benda. Ah acak. Oh jenis eh, kau orang tuak padi. Dia kata tak ayuhlah orang mari sini. Tapi semelih ayah biar betul lah jangan belah kau sini. Melihaya sungguh, wak puluk kau ni, orang yang majik kita semayah ajak, pagi jamu tuak guru. Ha. Kau nak agak. Jamu tok guru uh, pun jadi juga padi. Ha bau tu dia tu nak jamu hatu kau pergi eh. lepas hatu tak ada, hok lain hatu lain hok pergi makan je. Ya. Kau duduk nunggu situ tu. Ha, jadi kita panggil mana benda benda khurafat dalam masyarakat. Kadang-kadang kita nampak macam kecil. Tapi kalau tidak ditangani, tidak dia diajar betul-betul, eh besar juga tu. Ha, maka syirik yang paling bahaya sekali iaitu syirik besar. Iaitu apa ni? Menyengutukan Allah dengan segala makhluk maka itu dia panggil syirik akbar. Dalam Quran Sayyidina Luqman dia kata ya bunayya apa ni inna syirka la zulmun azim. Syirik itu zalim yang paling besar sekali. Sekarang ni kalau kita kata zalim yang paling besar apa dia? Apa zalim yang paling besar? Oh, curi harta kerajaan. juta-juta beliau-beliau contohnya. Ha, apa lagi zilik paling besar? buat lagi projek kau Itu hak dunia belaka tu. Tapi dalam Quran Allah Ta'ala sebut innasyirka lazulmun azim, syirik yang paling besar yang paling berbahaya, apa ni? Qazlimah yang paling besar, syirik pada Allah azza wajalla itu yang paling bahaya. Sebab apa? Sebab syirik ni Allah Taala tidak ampun. Kalau dia mati kekal dalam neraka wal ayaz Nah kemudian dia panggil satu lagi syirik, dia panggil syirik khafi. Sirik kopi ni ani hak ni hak bahaya sebab payah nak nak selamat diri daripada dia. Sirik kopi ada besar ada kecil. Sirik kopi yang yang sirik yang tersembunyi yang berbahaya yang paling berbahaya daripada sirik hak tadi dia panggil sirik an-nifaq. ha, nah, ni kita tak nampak. Tua nampak juru mari juga masjid. Kalau zaman Nabi duduk belakang Nabi semaya, Serbal ada atas kepala. Tapi biasanya minta maaf dah. Dia pergi semaya waktu cerah, waktu gelap tak pergi. Ha, kita ni mana agak pergi belakang tak? Yang hidup milih-milih. Lepas tu di antara ciri Buat-buat munafik zaman Nabi ni bukan zaman kita. Jangan duduk jangan tunjuk kau gitu kau ni. Ia itulah lepas solat dia tak akan tunggu Nabi kuliah. Ha tu. Kita kira -kira lepas, ceramah, dia kagak ada lepas nak apa orang nak ceramah ada start motor kata jangan weh. Kalau zaman Nabi hok lari orang nak kuliah ni hok tak. Hok hok boleh lari tu. Ha, jadi zaman kita ni dia bukan lagu tu. dia klik kerana ada masyakah, nak atas nak sekolah lama macam-macam. Kita kata bahaya. Tapi syirik khafi yang paling besar sekali, yang sangat berbahaya, nama dia nifak. iaitulah munafik. ini bahaya. Sebab apa munafik bahaya? Sehingga Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Allah kata munafik aku campur dia bawah sekali dengan aku ini bahasa bahasa Kelantan ni orang okay, luar jangan salah <laughs> faham duduk di patak dengan aku dia panggil <laughs> kalau, kalau Allah keluar patak ni muka lain jadi kita guna kena rakyat betul ni bahasa Kelantan duduk di patak dengan aku artinya bawah sekali mana kalau kafir Abu Jahar duduk atas Ibnu Ubay bin Saluh, alik bawah lagi sebab apa? sebab dia sembunyi kafir dia Zohir dia macam Islam duduk sekali dengan Nabi Sallallahu alaihi wasallam sampai peringkat waktu dia mati anak dia mari minta nak, no, no baju nabi lah nabi pun nak no pergi semaya mayat dia sampai turun ayat Quran larang solat la fi abada apa ni apa ni jangan pergi uh, solat ke atas orang munafik dilarang maka ketika itu baru nabi confirm bahawa orang ni cukup berbahaya ha, kemudian itu yang kedua yang ketiga syirik khafi yang payah kita nak lepas apa dia nama dia riak syirik khafi dalam ibadat dalam amalan ha, ini yang kita takut hari ni kita buat ibadat tapi nak tunjuk orang Nah, mari semaya pasal pergi semaya tu ni ada setengah orang ni dia tak lama tak pergi masjid lepas tu bila orang tengok dia pergi masjid orang tanya dia kenapa pergi masjid eh nak tunjuk muka orang tu ada ke jenis perangai kita eh? jenis mari tunjuk muka ada dia kata, apa kita nyuk muka imeh, apa Sebab, yang boleh ada penuh ni, kau hanuk takut untuk ime eh, tak semakin. Ha, dia ada, ada mana dia mari tu ada kepentingan. itu ada unsur-unsur yang tidak baik dalam diri dia. Ha, kemudian, dalam dalam ibadat kita yang kita takut sekali, iaitulah syirik, khafi yang tersembunyi. Dia, dalam kaedah syirik khafi ni, kita payah nak lepas. Sebab dia mari kadang-kadang perasaan. Kita sapa awal masjid Tengok tak ada orang lagi Tok Bila pun tak ada Tok Siok pun tak ada Tok Ime tak ada Rang kau tidak dalam hati kita Aku paling warang hari ni Kalau dia mari lagu tu Lagu mana kita nak buat Kalau mari perasaan Kita rasa kita yang paling warang dalam masjid ni Sebab paling awal mari Mengarik pukul tujuh Pukul nes tengah ada dah nah, Subuh pukul nes Pukul lima setengah dia mari dah Pitu pun tak buka lagi Duk ngepek tangga orang Tak siuk apa mari lambat <tuh> Kalau dia mari Dia panggil lintasan hati Nak kena ingat Kalau dia mari lintasan hati Kita lawas selalu tak apa Buka apa dia Kita duk kecek dengan hati kita Guana tu Aku paling baik Auzubillahimina syaitan rajin. Ini semua permainan syaitan Astaghfirullahalazim Itu selamat Kalau tak selamatnya Dia pula cengih Ayolah sungguh ni. Dia dia cakap dengan hati dia ya orang lain tak orang lain tak dengar. Muka sidik kopi ni tak nampak orang lain. Jadi oh aku sungguh aku paling warah paling jadi kita kata itu itu dia panggil amal yang berbahaya. Jadi Allah Taala sebut uh, dalam dalam hak dalam al-Quran tadi yang kita sebut fa aqim wajhaka dini hanifan. Jadi kita kena ikut apa yang telah diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla. Kemudian dalam surah Al-Baqarah Allah Taala sebut satu lagi Baqarah 112 dia kata bala aslam wajhul wa huwa muhsin. Ha, jadi kata di para ulama ulama kita ni ulama tafsir dia buat istimbak kepada kepada ayat ini uh, apa ni aslim wajhahu maknanya tundukkan muka kamu dengan mana ikhlas wa huwa muhsinun iaitu dia dalam keadaan baik. Ha, jadi tuan para jemaah sekalian Bina perkata-kata -kata keadaan baik Macam mana kita nak tahu keadaan baik tak baik Kita lah ni Baik ke juruh Juruh, juruh yang baik suruh pun, tak. Baik ke tak baik Amalan kita Ikhlas tu hati kita dengan Allah Ta'ala Tak boleh nak orang nak, nak perhatikan tak boleh Kalau ada orang yang mari kata Dia tahu dalam hati orang, kita kata bohong Tak tahu ada, ada orang yang ngaku, aku tahu dalam hati dia tu Kita kata, kazib, bohong awak kalau tahu Kalau tahu dalam hati orang Payah kita nak hidup Payah kita tak payah hidup Tengok muka dia ni Ay, Tak boleh kawan dia ni Bahasa dia ni hidupi kau kan? oh. Tengok muka ni pula Bahasa dia ni hasa. Tengok oh, Jadi macam mana kita nak kawan dengan kan? orang Kita tak tahu dalam hati orang Isteri pun tak tahu Ay, Marah kan ni Contoh ni dah Jangan marah lah. Isteri pun tidak tahu suami dia kawin lain Duduk tidur depan dia tu kat sengih suka. Sebab-sebab sengih apa? Hati duduk ingat orang lain. Nah. Mati baru tahu. Ini banyak kes ni. Eh? Di mana? sini tak ada ke? Kenapa, tak, kenapa awak tak berani tu? Ingat kau orang sini berani Kau oh. Nak suruh gila tak apa kita tak lain. Berlaku peristiwa bila mati jujur mari budak tanya tuan rumah tanya makcik tuan rumah tanya ni nak gimana awal ni eh, tengok abah siapa dia abah tahu abah kita mati ha <laughs> sudah nak kata nak nak perai eh, mayat duduk depan ha, berlaku Okey, banyaklah. kalau kita tanya ustaz-ustaz kita dijawab jawab agama bahagia kodi ni bahagia apa ni Allah dia tu sedih baiklah maknanya kita tak boleh nak kesan dalam hati orang jadi yang boleh yang boleh kesan hati orang ni tuan dia sendiri tuan hati Allah subhanahu wa ta'ala yang paling mengetahui Malaikat tahu ke tak malaikat? Ha, timbul soalan lagi. Malaikat tahu ke dalam hati orang? Ha, kalau boleh jawab ni eh, tak apa jawab ya. Tak kena apa salah pun tak kena renda betul pun eh? Sini kata tak, tak malaikat tak tahu. Alik ni kita belawai dua komponen ha. Alik ni tahu ke tak tahu malaikat? Eh? Siapa dia jawab tahu? Dia tahu. Ha, dia kena berlawan baru sedap. Ha. Dalam hadis Nabi kita salah sebut man hamma bihasanatin. Siapa dia niat nak buat baik? Ada ke tidak ada tu? Siapa dia berniat nak buat baik? Dia tak kata dengan mulut, dia niat dalam hati. Dia niat nak buat baik. Lepas tu contohnya dia kata esok aku pagi-pagi lagi nak keluar lagi ke mana-mana pasar kata, kalau jumpa majid tengah jalan ni nak naik kereta aku nak buat free naik lepas tu dia keluar tak ada sore habuk tunggu tu perjalanan. siapa dia balik tak ada orang yang dia bawa boleh pahala ke tak boleh pahala dia boleh pahala ke tak macam mana boleh pahala ha, melekat tahu kalau tak tahu nak tulis ke mana ha, itu itu dalih dia bahawa malaikat tu ta Allah Taala boleh beritahu kepada kepada dia bahawa orang ni sudah berniat nak buat baik tapi dia tak dapat. Ha, tapi kalau dia boleh buat, dia boleh 10 kali ganda pahala. Itu dia panggil kelebihan. Ha, timbul lagi soalan lain pula. Oh, kalau begitu ustaz, kita berzikir dalam hati saja, tak usah bunyi mulut. Mana? Ha, dia ada kaitan tu banyak dari buku tajuk ni. Dia pergi dia, dia, dia kata lah. Baik, saya tak mahu berzikir dengan mulut. Pakai nak berzikir dengan hati, duduk dia agak. Mana? Bagi dekat zikir kita tu. Boleh kat zikir ni kita baca dengan hati. Subhanallah kata kak. Subhanallah. Dengan hati ya dok dia. Subhanallah Alhamdulillah Wala ilah ilah Allah Akbar Berzikir ke tak berzikir? Ha? Ha? Nah, dia kata Tuan-tuan kena ingat Berzikir dengan hati Dengan hati itu nama dia berfikir Kalau kita nak berzikir Kita kena sebut dengan mulut kita Bukan soal melekat tak tahu Tapi itulah nama dia zikir ha, nah, Sebab zikir ni terbagi kepada tiga Zikir ada berapa bagi? Ha? Berapa bagi zikir? Tiga bagi. Yang pertama zikir dengan mulut. Ni hak kita duduk zikir lah ni. Subhan kata, kata dengan mulut. Ni hak hok jadi ni. Subhanallah tu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. itu dia panggil zikir dengan mulut. Tak payah kuat-kuat. Perlahan pun tak apa, biar gerak mulut. Sebab itulah kata sahabat Nabi radhiyallahu anhum, ni dalam risalah yang saya bagi ni ada dua belah kelebihan zikir tadi orang kata berapa dia uh, orang lain jual kopi tujuh dalam satu kita mari kempen kata ke orang tua dua belah dalam satu kalau tak saya lagi berzikir bukan salah ibu mengandung, salah hati tak cuci uh, dia duduk di hati adalah eh, ni uh, maka uh, bila kita kata Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada kita peluang. Sahabat nak mari tanya ya Rasulullah, saya ni dah tua. Tak kuat lagi nak ibadat. Nabi kata apa? La yazalu ratban bizikrilah. Kalau tak boleh ibadat lain pun, biarlah lidah kamu bergerak basah dengan sentiasa zikir kepada Allah Azza wa Jalla. Le ni kali kita berzikir banyak-banyak. Letih ke tak letih? Jangan letih zikir kuat, zikir hak biasa ni subhanallah alhamdulillah Allah. Letih ke tidak? tak penat hak kuat tu kalau hak lau pergi alima tu Baru letih hak tu dia pergi alima tu sebabnya lepas pada tu orang okay, nak jamu makan ha dah dia pun nak nak, nak, nak tukar kia dia tanya juga berapa dia jamu lepas ni ha, kalau nak buat menu tak apa kuat seluruh juga kan? <laughs> macam budak-budak okay, dekat nak habis terawih oh kalau dia tahu cendol nak jamu juga kan? salah Allah dia dah menang kita kata Tua -tua dia je Zikir budak-budak Maka zikir yang pertama sekali yang kita kena buat Para jemaah sekalian Dia panggil zikir dengan lidah Kemudian kita berzikir dengan hati Iaitulah kita berfikir tentang makna yang kita baca Kita kena mikir makna yang kita baca Learning kita ingat ke tidak? Kalau kita kata subhanallah Ingat tak ingat? Makna ke apa? Maha suci Allah daripada segala kekurangan Alhamdulillah Segala puji Allah Ta'ala di atas semua perkara yang dia buat Allahu Akbar Allah Ta'ala maha agung daripada segala benda yang besar Dia ya, yang paling besar ha, Jadi maka kita kena ingat bahawa Setiap perkataan kita Zikir kita Yang kita buat tu kemudian Dia panggil zikir dengan anggota Iaitulah anggota kita ni akur kepada perintah Allah Azza Wajalla. Maka dalam ayat tadi disebut Wahuwa muhsin Tanda ni baru itu kita masuk kategori yang pertama Iaitulah tentang Ibadat kita ni mesti ikhlas kepada Allah Azza Wajalla. Yang kedua wahwa muhsinun iaitu bagaimana ibadat tu nak jadi soleh. Kita kata amal soleh. Nah, dia kita kena buat amal soleh. Lagu mana? Gapo dia maksud amal soleh? Maka para ulama kata amalan mana-mana amalan nak jadi soleh, nak jadi amal tu baik mesti kena ikut cara Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah, kita berzikir ikut Nabi ke tidak? ikut Nabi boleh pahala tapi kalau kita buat hak Nabi tidak ajar boleh pahala ke tidak buat kuat tapi tak ikut Nabi maka ulama mengatakan tidak tepat seorang tokoh ulama salaf tulis nama dia uh, Al-Fudail bin Iyad gaji dengan nama ni biasanya kalau orang gaji kita tak tersahuh ni Fudail bin Iyad nama dia ada semua apa lagi hak hebat Al-Hasanul Basri ada nama apa apa lagi? Al Junaid Tu nama nama ulama ulama yang yang banyak bincang tentang hati. Kalau kita ngaji hadis pula Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Ahmad. Kalau ngaji fiqh pula kita sebut nama siapa? Imam Syafi'i, Abu Hanifah lagi, Imam Malik. Jadi imam-imam tu ada belaka. Jadi al fudai bin Iyya, rahimahullahu taala dia kata apa? Dia kata syarat nak jadi ibadat tu molek baik-baik maka dua syarat mesti kena ada tanda tuan-tuan kalau tak ikut dua syarat ni tak jadi ikhlas. tak jadi jadi amal soleh tidak diterima oleh Allah azza wajalla yang pertama kita letak ikhlas yang kedua dia panggil mutaba'atun nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu lah kita kena ikut apa yang diajar oleh nabi sallallahu alaihi wasallam maknanya asal manusia ni duduk di atas fitrah tengok Allah Taala sebut dalam ayat kita baca tadi fitratullahillati fatarannas 'alaiha Allah Taala letak kita ni semua sekali pada jemaah sekalian di atas agama fitrah agama yang suci semua orang mengaku dia ni beriman kepada Allah Azza wa Jalla. Nah tapi malangnya malangnya bukan salah ibu mengandung tapi salah asuhan. As Dalam hadis tanda tuan. Hadis riwayat oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu mauludin yuladu ala fitrah Semua anak ini dilahirkan budak-budak yang dilahirkan dia lahir atas agama apa? Anak India ke, anak Cina ke, anak apa ni orang putih ke, anak Afrika ke, anak Melayu ke, dia lahir atas agama. Heh. Fitrah. Nabi kata yuladu alal fitrah mana dia lahir di atas dasar fitrah. Apa makna fitrah? Suci bersih dia percaya adanya Allah Azza Wajalla Jalla sebagaimana perjanjian awal kita tadi bila Tuhan tanya alas tu semua jawab qalu bala. Semua jawab. Nabi kata apa Fa'abawahu abawahu yuhawwidanihi aw yunasrani aw yumajjisani maka peranan dua ibu bapaklah mencorakkan mencorakkan apa dia? Hi uh, kehidupan anak anak gimana? Cuma kita orang Malaysia ya. Orang Malaysia ya bertuah sikit. Sebab undang-undang Malaysia kalau mau dia Islam surat beranak anak kita tulis ya agama kau. Kalau lama dah tak daftar surat beranak. Eh? Ni kita suruh orang muda-muda ni baru daftar surat beranak dah. Daftar surat beranak. Tidak lagi. Ha. Waktu surat daftar hakwan dia tulis dak agama. Jadi anak orang Malaysia auto sebab dia tulis Islam tu awal lagi. Kalau beranak di Arab dia tak tulis agama sebab Arab Macam beranak di Mekah dia tak tulis muka kita Islam belakang dah. Tulis hak apa? -apa eh? Ha jadi kita lah ni kena tulis negara kita ni kena tulis dan uh, bila tulis lah yang menyekat orang-orang bukan Islam nak kacau kita tidak boleh. Baru ni anak pergi ke nu no, tanah tinggi dekat Gua Musen, lodging. Kita jumpa dengan satu kumpulan pejabat agama mari dengan pejabat pendaftaran nak pergi daftar orang asli yang sudah masuk Islam. Sebab dia tak tahu kakak nak dia tak tahu agama Islam. Orang-orang pendakwah-pendakwah nak kata pendakwah ke pendakwah Kristian ni dia gi attack, gi cari orang-orang yang sudah masuk Islam yang kak kenal tak tukar dia nak murtadkan orang tu sebab dia kata bila kita dakwa dia kenapa awak kacau Islam tak dia tak ada Islam tengok kak kenal dia tak ada agama dia main jadi rupa-rupanya di Malaysia ni fitrah Malaysia ni kak kenal pun ada agama sebab so, mana ada agama ada agama atau tidak ada agama ha. jadi itu di antara kelebihan orang Malaysia ada kalau di negara lain tak tulis sebab itulah sebahagian orang yang bukan Islam Hati-hati tuan-tuan Dia cuba berusaha sekarang ini Supaya tidak dimasukkan agama tu dalam dekat kenalan Supaya mudah nak buat kerja saat ini ha, Jadi ada setengah orang yang libra ni Orang jenis penipala ni Tak tak sama tak, tak mau ikut Apa ni Tak mau ikut Apa ni agama ni Dia suka tak ada IC, IC tu tengah-tengah tempat maksiat dia tulis kan Orang Islam dia larang masuk Ya ada kohak kejap ada tulis orang Islam tadi dia mana masuk jadi kalau dia masuk tak kenal tulis Islam kena sekat ha, ada tempat maksiat boleh masuk walaupun orang Islam dia tak tulis dia tak tulis harangnya boleh masuk ha, kalau tulis harangnya tak boleh tak boleh masuk baiklah para jemaah sekalian Nabi kata mu'ayyuh dia lah yang me, apa ni Yahudi ni menjadikan dia Yahudi atau menjadikan dia majusi atau menjadikan dia Nasrani Kristian corak kita mak ayah. Para ibu bapa yang dikasihi sekalian. Le ni, ni kita duduk le ni sehari dua ni. Kita sayang kepada anak-anak kita. Saya tak saya. Tak ada orang tok saya anak Kucing pun ke anak saya anak dia Kalau nak pun saya benarkan anak ni gua apa dia dalam dalam ramah rama banyak-banyak haiwan. Hok nak pun saya kanak apa dia? Ayah. Ayak kalau lagi dia dia nak patut dah kalau nak kasih anak dia. tak apa lagi. Manusia lebih sayang daripada atuk lagi. Tapi hok campur anak tu, orang okay. juga hok tahu anak tu. Pas hok itu dia panggil hok usok fitrah lah. Sebab dia buat anak apa dengan tidak dengan cara perkahwinan yang yang baik, maka jadilah. Jadi kita semua ni sayang kepada anak-anak kita. Tak ada orang yang tak sayang. Siapa so, mereka anak-anak apa beli belaka. Tapi tuan-tuan kena ingat Di mana ke kebahagiaan hakiki Kebahagiaan sebenar seorang, satu keluarga Bukankah bahagia kita kalau kita boleh berkumpul dengan keluarga kita Bahagia atau tidak Anak-anak duduk jauh hari raya Allah rempuh balik Ada 10 je, ada 12 je, Berapa jahat paling lama Nuh, nak balik daripada Kuala Lumpur nak balik ke Kapur ni berapa jam nak boleh sampai sini eh 20 jam pun siapa juga tapi kelik juga pasal apa kelik sebab suka berkumpul dengan dengan anak-anak dengan keluarga sebab itulah anak suka tanya tanya tuan-tuan sebab tak tanya lagi sini Tuan Imi kata tak mari lagi tu tanya lagi tanya dah lain kita ni bila kita nak pergi ke kita semua ni orang okay, Islam yang kita yakin dengan rukun iman kita ni kita nak pergi ke tak pergi ke syurga Allah nyo tanyo dia kata lagu tu tapi tanyo tu nak suruh jawab lah dah baru nampak semangat nak pergi ke tak sih ha sedak kita bunyi tu eh soalan yang kedua nak pergi berapa orang semua Pas apa semua? Sebab nak kupu balik dalam syurga. Tok Imeh suruh tanya. Waktu mari masjid ni berapa orang? Ha? Eh? Ha, ni masalah kita lah ni. Lah ni malam ni ada berapa ratus orang ada ni? 400 orang, 300 orang ada. Kalau mari bawa penuh kereta belaka, anak-anak rumah punggah mari belaka, penuh tak penuh masjid kita? Lah eh, Masalah kita lah ni Nak pergi syurga sekeluarga so keluarga Waktu pergi sejik Ni bahasa orang kata pergi sejik tak Pergi berapa ke Orang okay, dia pun tak bawa Oh lambat semua tinggal kawan Kawan tu kat florak tu kat nak Cari kais maya tinggal Tak boleh sabar nak bawa pergi sekali Inilah masalah kita hari ni Para jemaah sekian kita kena ingat Zaman kita hari ni cabaran besar Zaman dulu kalau anak duduk di rumah, kita kata selamat. InsyaAllah. Betul tak? Ayah anak saya tak pergi jalan mana-mana. Kita rasa tenang hati. Zaman dulu ni kalau anak duduk kuruh dalam rumah tak pergi mana-mana, senang hati ke susah hati? Susah hati. Apa susah hati? Ada barang yang lain. <laughs> ada barang lah kan Ada barang Maknanya, tempat yang paling selamat untuk kita bawa anak-anak kita, iaitu kita bawa ke masjid. Sebab itulah dia panggil masjid di rumah Allah. Nama apa masjid? Rumah Allah. Kalau anak-anak mari, tu ime apa pandai nak atur jadual. Ramah budak mari. Tak? Wah oh, ada setengah masjid nak suruh budak mari bagi duit. Masjid kita duit piti kok. Kalau Berapa ya Dua ya. Lima. Hari-hari. Oh kaya budak-budak sini. Mujur anak kita duduk jauh, tidak kita, kita atas pagi-pagi. Pak kalau tak wiri beri -wi, mai ke tak? Tak mari. <tuh> ah. Ma <tuh> ni hati-hati tuan-tuan. Kita tak mau wiri -wi, belajar tapi kita bimbang takut dia mari kena piti. Orang oh, asli. Dia gi kalau kita mari. Oh kalau kenapa saya, kalau kalau pak ustaz mari awak mari masjid sebab ustaz bagi makan. Tak kira tarah kita sama dengan puak dia. Jadi kita nak bagi hadiah tak apa tapi jangan nampak macam satu bayaran kepada anak-anak kita sebab kalau tak ada duit dia tak mari ya, ada duit dia mari mana dia pergi bukan kerana Allah dia pergi. kita didik anak kita bahawa solat ini tanggungjawab sekarang ni masalah solat di antara masalah yang disebut-sebut oleh orang ramai di kalangan anak orang Islam tak solat maka tanggungjawab ibu bapa jangan pandai mudah jadi kita kena jinakkan anak kita mari masjid mari kalau kita lepas pada ni insyaAllah Tuan-tuan ambil satu projek Kita lancarkan malam ni Projek nama dia masuk syurga sekeluarga Nak kata sih? Ha, lepas ni ter-email lah so Sudahnya dah Projek masuk syurga sekeluarga Maknanya kita kempen anak Korea kita ni Kita mari ramah-ramah ke masjid Hai, Dia kata tak boleh ustaz Kenapa tak boleh pula? Kalau pergi kanak-kanak orang okay tua oh, marah ha, Ah okay tu, oh, ni masalah orang tua ni kita dia orang tua marah tu kalau dia bising. Ada anak yang ngajar sebuah masjid oh bising. Bila pada negara. Waktu solat jadi ya, bisingnya. Bunyi tu email senyap tak ada mana. Tak tahu ke mana dia. Dia kata kuat juga setan ni atas budak mari. Ha. Jadi akhir kali kita walaupun buka ejek masjid anak nasihat. Kata ejek kena bertanggungjawab. Tak kira lah saya sebagai tetamu hari kuliah nak jaga budak tangga masjid tu. Jadi alhamdulillah kerjasama masjid budak-budak tak bising bahkan moyah dia yang bertanggungjawab dia bawa anak dia Maya. jadi alhamdulillah itu dia panggil didikan pentingnya tarbiyah ni penting sebab apa sebab nabi kata yang mencorakkan hidup anak kita bukan orang lain yang mencorakkan hidup kita kita nak pergi syurga syurga yang mencorakkan dia siapa dia kita keluarga kita jadi kita kena letak maka solat satu agenda yang besar dalam hidup kita ni jangan sekali-kali kita biar mana agenda yang pertama yang kita kena letak Iaitulah jaga solat anak-anak Boleh kata boleh? InsyaAllah Yang kedua Al-Quranul Karim Anak-anak kita Dia semolik semolik moleknya Seboleh mungkinnya Jangan dia habis sekolah-sekolah rendah Darjah naik tu Kecuali dia khatam dah Quran Lo ni macam-macam kelas Quran ada. Hak pagi ada, hak malam ada. Di masjid pun ada. Kelas ngaji Quran kanak-kanak ada. Ha, kita akan buat lah ni. Tok Imam kata kita akan lancarkan ke kelas Quran apa ni di masjid itu. Bawa anak-anak. Dia mari anak jangan atas saja. Sekali ingat ayah lah duduknya. Dengan anak baca, aku pun tak betul juga. Ha, baru puas hati. Tuan-tuan yang pergi ke masjid Madinah lah ni ada orang pergi Madinah, pergi Umrah kan, sampai di Masjid Madinah tu, kita akan ada kelompok dia duduk dekat tiang. lepas Maya, Asal, lepas Maya, Maghrib, ada duduk, duduk, cokoh dekat tiang. lepas ada tulis saya, benda belakang tu, ha, duduk situ, kita betul Fatihah, dia ajar, dia ajar Fatihah, Ya orang-orang Malaysia ni, dia kata aku nak betul ni, kalau betul Fatihah, insyaAllah dia semaya betul, kita kata Alhamdulillah, mana yang kedua para jemaah sekalian yang kita kena kena ambil ambil cano sungguh-sungguhnya iaitu tentang al-Quranul Karim. Ni ramai orang tua-tua ni bila kita tanya dia tak boleh baca Quran. Ana interview juga macam-macam orang pergi pondok kata macam nak duduk sini boleh tapi Quran setara mana? Dia kata mari nak mengajilah ni. Nah, sedap juga ayah alas saya dia tu mari tu bak, nak mengajilah ni. Nah, tinggal ayah itik kapur ni sebab nak ngaji Kita kata alhamdulillah Allah Taala beri kepada kita peluang sebelum mati kita masuk kelas Quran. Besar ke tak besar pahala? Kalau kita mati tak ada khotel Malaikat akan tanya Mu Apakah kita kamu Kita tak ada baca Quran Boleh jawab atau tak boleh jawab Nak kata Quran lah kita aku Boleh jawab atau tak boleh Tak ada baca Ini yang kita takut lagi Jadi kalau kita dah mula belajar Tapi tak sempat khotel kita mati Sekurang-kurangnya kita boleh jawab kepada malaikat Belajar dah Tapi tak ada habis macam isu tuan-tuan dan puan-puan hok -puan, belum pergi haji lagi Lo ni Kalau kita mati sehari dua ni Mereka akan tanya Mu tak pergi haji deh. Dia tunjuk rumah kita Ni rumah siapa besar ni Rumah saya Ni kebo siapa luah ni Kebo saya Kereta siapa Dari tangga lima buah Tak ada parking Kereta saya Haji tak pergi Nak jawab kena. Macam mana kita nak jawab Bila mereka tanya Mu Kenapa tak pergi haji Nak jawab kena. Ah sedap je <laughs> gok dia saya <laughs> masa hari ni ni daftar ke tak ha ah. ah, bijak jawab dia ha kita bimbangnya tuan-tuan dan puan-puan ha ada duit tak pergi daftar ni daftar belaka dak haji kita eh, eh tak jawab tu macam tu. boleh dikata dia salah faham ramai ni dia kata apa dia kata boleh dah buku kuning hak 2 ringgit tu. Eh buku kuning tu bukan buku daftar haji tu buku daftar ah, nombor tabu haji lah. Daftar haji ni kita kena bawa duit 1300. Bawa duit 1300 kita pergi jabat tabu haji kata cik saya nak daftar naik haji. Ah ha, baru jadi. Lepas tu dia wishlist kita kalau daftar tahun 2023 ni mungkin kita akan boleh pergi tahun 2100. Ha. Huh. Apa 20 tahun lagi? 80 tahun lagi Ada <laughs> anak pergi daftar Keluar-keluar tu Ada pakcik sakit okay, duduk Duduk kelih Surat dia daftar buat aje Kata bila boleh pergi Boleh pergi Mekah pakcik Kalau tengok kau surat ni Dia duduk ngilin pala dia Kata ustaz Empat kali kena di arwah Ustaz lepas ni <laughs> 30 tahun lagi Dia umur 90 dah hmm. Tak ada keturunan saya Umur 90 tahun Dia kata kalau hidup Tak takut tak kerak tak, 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 tak. ah, Cuma tuan-tuan bawa semua sekali. Kalau kita ada duit lah 1300 ni. Kalau ada semua siapa anak bosu, hok umur 2 tahun pergi daftar juga sebab dia akan boleh hok umur 50 60 tahun esok. Daftar. Betul jawapan dia sat ni, mudah-mudahan kita kata kalau malaikat tanya, kenapa tak pergi haji? Kalau tak belum sampai. Ni surat tabu haji ada. Kita mengharap, kita mengharapkan. Benda ni benda baik. Tak boleh nak putus. Tapi kita kata mudah-mudahan insya-Allah. Malaikat kata tak apa sebab sudah ada niat nak pergi haji. Ni hanya niat bodak daftar apa tidak nak buat apa Ni hari dua ni tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat kita di Gaza di Palestin dibom oleh Yahudi. Tahu kita tahu kita. Tahu ke tak? Ah, tahu tak apa, kata orang sekarang. Bila tahu, kenapa dia tidak kehak kita buat? Tindakan yang kita buat, berapa dia? Buh, bu duit ada tabung, buh dah. Kata bukan semua orang ada duit, mungkin tak main tabu-tabu ni. Tak kira lah 45 5 ya sekali duit tak boleh tak. Tapi yang, <tid> yang tak berdetak duit, senjata yang paling kuat, doa kepada Allah SWT. Kita doa atau tak doa? Dia tengah masyarakat ni, dia paling kata email. Itu email tu doa, nak amin <tid> gua ni. Apa nak kata tak emailnya? Nyanyi tak nyanyi kita ni kita kena selit doa kita dalam dalam doa kita tu Allahumma sur ikhwan al muslimina fi Palestin fi Gaza masuk dua patah ya Allahumma alayka bil yahudil ghasibin ya Allah ambillah tindakan kata yahudi yang jahat dua patah tu insyaallah kita sudah ada sokongan istilah budak-budak muda dipanggil solidarity kepada saudara kita di Palestin ada ke tak ada ha, kena ada jangan tak ada waktu kunu subuh masuk dua patah Allahumma sa'ikhwana fi Gaza fi Palestin wa alayka bil yahud. Dua patah tu mana ada sudah ada tanda-tanda. Sebab kalau kita ada duit, ada keuangan, bagi sumbangan banyak mungkin sebab duit kita ni tak akan jadi duit kita kecuali setelah kita sedekah. Ingat tak? Duit kita tak akan jadi duit kita kecuali setelah kita sedekah, kita buat beli, kita beli pakaian ke makanan, itu yang hadir duit kita. Hak lain tu nama kita tapi belum tentu hak kita. Betul tak? Hak lain tu nama kita. Dalam akaun bank nama kita. Tanah nama kita. Rumah nama kita, kereta nama kita, tapi belum tentu hak kita. Masa lah kata orang di antara harta kita ni, di antara yang terawal diambil daripada kita bila orang tu mati, apa dia? Nama dia. Bila orang mati, orang mari nak zairah dia, dia tanya dia Pak Wen duduk mana? Nah, eh Pak Wen duduk di mana? Dia, dia tanya mayat duduk mana? Nama apa orang tak panggil dah. Gemulah ni duduk mana? Gemulah. Dia ya, biasa gemulah ni lepas tanah dah baru gemulah tak Belum tanah tu orang panggil mayat tu. Jenazah duduk mana tu? Ha, nah, jadi kita kena letak berapa tadi? Kepentingan jaga solat, jaga apa ni Al-Quran dengan niat yang kita baik insya-Allah Allah Taala akan selamatkan kita. Nabi sebut dalam hadis, siapa dia berniat nak mati syahid? Tuan-tuan berani ke niat mati syahid malam ni? Berani? Senyap tu. Ha, ada. Kita kata, Ya Allah, Ya Tuhanku, sekiranya kerajaan, buka pintu jihad, pisabilillah, nak pergi lawan Yahudi di Palasi, saya nak pergi. Mana agak? Berani kata? Kurang. Dia kata nyanyi tu tinggal anak kecil lagi orang tu macam-macam. Nabi kata apa siapa dia betul-betul niat ikhlaskan niat kerana Allah Taala niat nama mati syahid ballaghahu manazil syuhada. Allah Taala akan sampaikan dia kepada darjat orang yang mati syahid walaupun dia mati dah tatilam di rumah dia. Besar ke tak besar kelebihan niat? Besar. sebab itulah kita kata yang pertama sekali kena ikhlaskan niat kepada Allah Azza wa Jalla. Gapo dia kita buat? Kita ikhlas. Insya-Allah kalau kita tak dapat buat benda tapi kita dapat pahala berniat. Jadi dalam dalam kita fitrah ni iaitu fitrah yang paling utama sekali bagaimana kita nak didik fitrah ni hati kita supaya ingat sentiasa kepada Allah Azza wa Jalla bagaimana kita nak supaya anak-anak kita yang dilahir atas fitrah ni tidak dikotori dengan maksiat, dengan mungkar, dengan benda-benda yang tidak baik. Karena itu didikan sangat penting. Tadi kita sebut semaya ya? kita baca Quran yang ketiga kita kena jaga akhlak anak-anak ajar molek budak-budak ni ha. contohnya kita duduk tengok TV tengok berita contohnya mari makcik-makcik atau -makcik, utak aurat eh le ni dulu ahli palsapah ahli palsapah sampai dulu kata apa annas ala dini mulukihim rakyat akan ikut gaya hidup pemimpin mereka Nah, Kalau pemimpin dia mewah Mewah Pemimpin dia suka agama Suka agama Lo ni Para ahli motivasi kata Bertukar dia punya cara Anas ala dini iklamihim Manusia akan mengikut gaya media mereka Gaya media Atas media belakang Media siar benda karut Karut lah anak kita Media siar benda yang baik-baik Baiklah Jadi lo ni budak-budak dia akan ikut gaya-gaya artis dia panggil artis nah jadi kita kena kena sebutlah tuan-tuan dan puan-puan anak-anak kita semua ni bila tengok benda contohnya kita berjalan tengok orang, -orang tak tutup aurat kena bagi tahu pada anak ni salah ni lagu ni perbuatan ni salah orang Islam wajib tutup aurat eh kalau kita tanya tuan-tuan dan puan-puan hok duduk di masjid atau duduk masjid masalah tutup aurat ni orang tahu ke tak tahu wajib tutup aurat Agak-agaknya tahu tak tahu? Tak, tak tahu. Tahu ke tak tahu? tahu. Patu gama duk juga apa satu pagi tu mana? Ha. Eh? Tukar dia dengan anak si eh, tukar. Entah ni kita tahu kita. Kita baru balik masjid. Anak tunggu cokoh tangga. Apa? Kata pasal malam. Piyuh tak ada tinggal ni. Jubah-jubah lagi bagi pasal malam. Ayuh dengan jubah dengan nah, Anak pakai baju kelawa eh, Bukan anak emak dia baju kelawa Anak tukar saing anak Ini masalah Anda tengok di antara fitrah yang kita rasa Tercala sekarang ni Bagaimana identiti Anak-anak kita ni Dari sudut pakaian Tidak patuh syariah Sebab apa dia tak patuh? Dua sebab Sebab yang pertama ayah dia tak percaya Sebab yang kedua suami dia tak larang sebab sebahagian luar tu gaya hidup Berapa lagi kita nak kata orang putih punya pasal ndak. TB lah ni kuat. TB ke kisah gapo pada jemaah sekalian, jangan salah ibu mengandung, salah kita tidak didik anak, Sayang. Saya kata sayang. Anak kita yang duduk di atas fitrah lahir dalam keadaan bersih suci. Tapi kita tidak didik dia, kita tidak asuh dia, kita tak jaga dia, molek yang menyebabkan mereka membesar dalam keadaan tak tahu agama. Dalam bahasa yang diguna oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, Umar kata apa? La tanqudanna ural islami urwatan urwatan akan terungkai simpulan Islam ni satu demi satu. Man nasha'a Islam la ya'riful jahiliyah, orang yang membesar dalam Islam dia tak tahu jahiliyah. Lah ni orang tak tahu benda tak benda mungkar dengan benda baik. Tahu tak tahu? Tak tahu Dia pergi ke bank Alhamdulillah tuan-tuan kata Alhamdulillah Kita di Malaysia ni Ada bank Islam Ada bank yang Tak boleh kata kapil lah ni Oh ya kapil pun tak boleh kata kapil lah ni Kena kata non muslim Hak ni bank Islam Hak ni bank Non muslim <laughs> ha. Kau bank kapil Kalau kata kapil berat tapi mai-mai ya buat kita ni. Nak gimana dia, dia duit. Nak beli beli kereta kau beli apa? Tak tanya, Islamik ke tak Islamik? Tanya tak tanya. Ramai yang tak tanya. Baru yang ada seorang sahabat kita tu email sakit. Bekok kepala. Dia bayar tak bayar insurans kepada ejen ejen insurans ni. Mengorek Islam lagi dia kata dia ingat kau Islam, bayar tak boleh-boleh potong ilang dia. Pergi hospital nak claim nak buat claim ni nak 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 belah kepala ni. Terkejut pegawai hospital. Dia kata tu Amy eh, apakah kau kak ni? Eh. Anak murid kita ni, hok jejuah ni mana hok ngaji juga. Dia kata kak ni tidak Islam ni, hok konvisna, hok kafir ni. Terkejut pak Amy. Berapa ratus, berapa ratus dah aku duduk, duduk potong duit kau riba ah tengok. Subhanallah, kita kadang-kadang tidak peka dengan benda-benda halahara haram dalam kehidupan. Ini kita kena ambil sana. Mana suasana hari ini bagi kita umat Islam di Malaysia ni di antara umat yang kita kata alhamdulillah. Nah, ada baik Islam, ada baik tidak Islam. Ada takafuh Islam, ada takafuh tidak Islam. Ada sekolah Islam, ada sekolah tidak Islam. Islam, Islam, Islam. Semua sekolah di Malaysia ni alhamdulillah Islam belaka. Eh sekolah sains ustaz. Eh sekolah sains tu tidak Islam ke? Sekolah sains. Sekolah sains Islam ke tak? Tanya orang lain tu jangan kata email saya orang lain. Sekolah sains Islam ke tidak? apa dia jawab ini? Dia kata sekolah Islam ni hok nunya mak kafih bagi Islam pondok bagi Islam. Kalau sains siapa dia kata sekolah sains itu sekolah yang mengajar ilmu bagaimana kita nak laksana ke Islam. Betul ke tidak? Kalau tak ada kabar tebal boleh pergi haji. Tak nak pergi haji. Ha. Tak ada orang engineer boleh bina masjid. Jadi tak ada masalah dia mengaji. Yang salahnya kalau ada ini sekolah sihir. Ah ha, tu itu baru tidak Islam baru lagi dipanggil itu sekolah tidak islam sebab ilmu sahih ini ilmu yang diharamkan kita belajar kecuali orang-orang yang belajar dia matak kita sebab dia nak tahu nak membatalkan sahih itu lain cerita sama juga kita bila kita kata kita hospital kalau ni ada dua hospital ke bukan hospital, hospital biasa dengan pusat rawatan islam minta maaf kalau terlibat dengan rawatan islam tak ada adakah hospital itu tidak islam kita tanya doktor, ngini pala belaka dia. Hey, eh, jangan ustaz. Kita Islam, kenapa tak Islam? Jawabnya hospital yang ada ni Islam. Kecuali kalau dia buat benda-benda yang menyalahi peraturan. baru kita kata tidak Islam sebab dia Islam. Anak terlibat dengan hospital universiti. Dia dia hospital universiti dia latih beberapa orang ustaz ni Penuh nak tengok patuh syariah atau tidak Amalah kita dipanggil Dia panggil hospital mesra ibadat. Nak suruh orang pergi hospital boleh semaya. Lah ni kita pelik. Pelik atau tidak? Bila masuk hospital di antara tempat yang dapat lesen untuk semaya bila masuk hospital. Betul ke tak betul? Tuan-tuan pergi hospital. Pergi saya dah orang sakit. Tak. Tanya ke tidak? mahu semaya ke tak? Tanya. Sakat. Jawab, jawab betul ya. Pernah kau kita pergi tak tanya musmaya ke tidak? Kau tak pakai tak aja tanya. Tak aja tanya. Apa tak tanya? Takut ni marah dah. Kita pergi tanya Hok benda hok doktor. Kijak eh doktor tanya. Maka ubat dah. Itu tidak kijak. Awak kijak misi. Tanya apa? Maka ubatnya kijak eh misi. Dia makan ubat tengah malam. Maka ubat semua so, maka ubat. Ada, mari injik, mari cocok kerja eh, MC. Kita kerja kita kita sayang pada keluarga kita, tapi kita tak tanya bab solat. Ha ini yang kita kata hospital mesra ibadat ni kita nak suruh orang yang pergi hospital boleh. Boleh solat, boleh ibadat. Tak ada. Tak ada mesti larang orang nak solat di hospital. Cuma kadang-kadang dia ngadu kita satu masalah dia kata. Dia kata ustaz, Hak tak semaya tu, hok waya penuh tu, menasabah juga waya penuh nak ambil semaya payah, nak bergerak pun tak leh. Tuh tuh tu. Hak duduk bawah katil tu, hak duk perawih makanan tu tak semaya juga nak lagu mana. Ha, yang berat. lagu mana aku. Ah, ha, ini. Dia kata kita nak bomoh Ha kata mu cocok dia tu dulu lah. Dia belum cocok ayah dia tu. Cocok hok jaga tu dulu hak tu. ni tu tak semaya juga dia tu tu hak duduk jaga. Kata misi tahu mana dia tak semaya Duduk situ tadi lagi Zohor Pakasa tak macam-macam. Tak okay, dia jamak dak, kapu tu tak. kapu sini ada. Ya. Allahu Jadi para jemaah sekalian marilah kita simpulkan apa yang kita nak, nak ringkas ni. Yang pertama sekali murnikan tauhid kita kepada Allah Azza Wajalla. Jalla fa aqim wajhaka lid hanifan maknanya kita murnikan tauhid kita kepada Allah Azza Wajalla. kena belajar akidah bila nak murni tauhid kita kena belajar benda-benda yang merosakkan tauhid saya, kita tahu tuan-tuan belajar belaka dah. Sifat Allah Taala hapa belaka Kalau suruh hapa sifat 20 pun ni cair dah. Tapi kita belajar ke tidak benda yang merosakkan tauhid? Belajar ke tidak? Ha, ini masalah kita. Dalam buku Jakim. Nama dia mesti ke hadis. Mesti ke hadis ada enggak di sini? Ha, insya-Allah kita suruh tak baca. Mesti ke hadis jilid yang pertama dalam bab beriman kepada Allah Taala. Akhir bab yang ketujuh dalam perkara kewajipan menjaga uh, tauhid daripada perkara rusak. Dia bawa senarai kita lebih kurang 50 perkara benda rusak tauhid. Contohnya bila kita kata oh, orang mencuri kena potong tangan. Dia baru cekap pinggang lalu. Apa usulah lagu ni? Zalim. Orang itu dikira kena mengucap semula sebab dia bantah hukum yang jelas ada dalam Quran, ada dalam hadis yang dilaksanakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata zalim. Orang ni kena mengucap semula. Bila kita waktu waktu nak bagi pusaka, tak? Kita kata oleh kerana mu ni laki-laki boleh dua, ayuh dia tinggal dua beradik. Laki-laki seorang, perempuan seorang, dua beradik ada. Harta 30 juta ada. Tak kira laju tu rupi ke juta gapo ya biasa dak bunyi, ya. Oh laki-laki boleh 20, perempuan boleh 10. Tidak kita nak ada bagi pusaka. Hak perempuan marah, tak ada Islam ni. Tuhan apa? Ha. orang okay. tu kena kena mengucap semula. Banyak lagi lah Jadi sekarang ni para jemaah sekalian, nak murnikan tauhid, kita kena belajar benda-benda yang menyalahi tauhid. Ha. Ada sebuah kitab. Kitab ni kecil lah ya, nama dia, Tuhfatul Raghibin. Ya <You> tengok. Tuhfatul Raghibin fi Imanil Mukminin. Kitab ni saya anak baca Kota di, di, di pondok kita Bapa-bapa siri. Dia senaraikan benda-benda yang boleh uh, jadi murtad usah akidah. Di antaranya dia sebutnya dia panggil memakai tangkal azimat. Hai kita belas-belas semaya pun gatuh juga rumah tu tali hitam. Hai tok cayo tak, tak, tak gatuh cucu ni. orang panggil kau apa ni? Nak buat hatu ke caci ke macam-macam. Dia gini yang manusia ni. Kalau kita bagi kita tak percaya, kita, kita tak buat. Betul ke tidak? Sudah-sudah maya saka sakit kepala. Naik-naik atas kereta yak ke suami, bang. Ayah dia tu pergi di rumah tok bomoh mata sakit kepala ni siapa dia yang nak kita. Pada hari dia pening kepala tak ikut tidur ya. Ha. Nah. Oh, berhenti rumah tok bomoh tu kat berasa. Hoi, mujur mari cepat dia tu. Kalau tidak mati lah malam ni. Huh. dah kita selamat. Oh. Huh. Caya dia ke tok bomoh. Siapa dia buat tok bomoh? Alah, tangga beradaknya kita tahu ya, tak ada orang ya? lain. Dia kelit juga Ita tangga mana Hak no, beradak dengan muka aku Habis orang sekapunya bala Dengan Nabi kata apa Man atta'arrafan aw kahinan Siapa dia pergi jumpa Tukai tilik Tukai bomoh Kita gij ingat Kita jumpa saja Allah Ta'ala tak terima solat dia 40 hari Kita tanya itu Macam orang kita ni kata Kenapa pergi masuk bomoh tu Ay, eh, Tanya jah Tanya je apa Habis 50 hari ada Tak tuk kata tak Tak percaya fa saddaqahu bima yaqul kalau dia percaya dengan apa yang dikata oleh tok bomo dia percaya orang ni buat dia orang ni kainak dia orang ni sahih dia orang ni faqad kafara bima unzila ala muhammadin orang ni telah kufur dengan quran berat tak berat sudah may Isa tadi tak? dengan kain terkuk gi rumah tok bomo percaya ke tok bomo kata ni kafara bima unzila ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam sebab itulah kita nak murni tak tauhid tuan-tuan jangan lupa belajar perkara-perkara yang boleh membatalkan akidah boleh membatalkan tauhid kita kepada Allah Taala. Nak jaga fitrah, kita didiklah kita, didiklah anak-anak kita, mudah-mudahan mereka semua terdidik. Kata orang ahli uh, palsu ahli ahli, ahli tuma kata, kita didik anak biar seperti ikan di air masin. Ha nah, sedap juga bahasa kita ni. Ni demo nak tepi laut belaka ni. Nah, ikan tu beranak dalam laut. Air laut masih kata wah. Air laut masih kata wah. Padahal kalau nak makan kena berkarya ke tidak? patutnya duduk, duduk la, la laut dah dah ni ikan laut ni tak payah buka karet dah ikan sungai apa pula karet pasal apa ikan laut tak buka karet tadi tak pasal Masa apa jadi kita nak lah ni walaupun anak kita hidup di zaman internet ke zaman berapa ke kalau mantak akidah dia mantak kepahaman agama dia insyaallah itulah dia kata jaga fitrah dengan mendidik anak-anak mudah-mudahan kita selamat dan kita doa kepada Allah SWT taala dengan namanya maha indah dengan sifatnya yang maha tinggi dengan kuasa yang ada supaya engkau ya Allah bantulah saudara kami di bumi Palestin jahanamkanlah Yahudi yang jahat tunjukkanlah kuasa-Mu kepada kami ya Allah untuk apa ni membinasakan pokok Yahudi yang membunuh umat Islam di Palestin ya Allah yang Tuhan kami kami juga mohon supaya engkau murnikan tauhid kita murnikan tauhid kita jauhkan kami daripada syirik yang zahir yang batin yang besar yang kecil dan selamatkan akidah akhlak anak-anak kami membesar mereka di atas fitrah yang kau lahirkan dan matikan kami dengan husnul khatimah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh